Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita sambung pelajaran minggu ni bahasa Melayu. Sebelum mulakan pelajaran kita baca dulu doa belajar. Okey, ketepuk tangan. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من حذائن رحمتك يا ارحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وزهني فهما ان حمل سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم اني رايت احد عشر كوكبا والشمس والقمر رايتهم للساجدين امين Okey, baik. Kita sambung lagi minggu ni bahasa Melayu. Uh, dengan tajuk tiga tajuk baru okey sebelum tu kita buka dulu buku teks Cilik satu buku teks cilik satu muka surat ke okay, muka surat 66 iaitu kata nafi muka surat sorry muka surat 67 kata bantu dan Muka um, surat 68 kata bilangan. Jadi ada tiga topik yang kita nak belajar hari ini iaitu yang pertama ialah kata nafi. Okey, kita pergi pada info bahasa. Apa dia kata nafi? Kata nafi ialah kata yang menjadi unsur nafi bagi frasa predikat. Ada dua bentuk kata nafi iaitu bukan dan tidak. Ada dua sahaja, bukan dan tidak. So, kedua-dua ni kita guna untuk menafikan sesuatu perkara. Okey. Yang pertama, warna biru, kata nafi bukan menjadi unsur frasa nama dan frasa sendi nama. Maksudnya, kalau awak nak guna bukan, dia mestilah a um, dekat depan dia ataupun dekat belakang dia ada frasa nama ataupun fasa sendi nama iaitu kata nama dan kata sendilah. Okey, kita tengok contoh. Letaknya bukan di atas meja. Di atas meja ialah frasa sendi nama. Maka kita gunakan bukan. Maksudnya buku tu tak ada dekat atas meja lah. Letaknya bukan di atas meja. Okey, boleh tak kita guna tidak? Mestilah tak boleh. Letaknya tidak di atas meja. Ha, kan pelik bunyinya tu kan? So yang kita guna ialah bukan. Okey, kata nafi seterusnya tidak. Kata nafi tidak menjadi unsur frasa kerja ataupun frasa adjektif. Maksudnya kalau awak nak guna tidak, dekat belakang dia mesti kata kerja ataupun kata adjektif. Contohnya, tugasan itu tidak susah. Susah ialah kata adjektif. Okey, tugasan itu tidak susah. Cuba contoh kita guna bukan. Tugasan itu bukan susah. Ha, tu peliklah sikit bunyinya. Jadi tak boleh guna bukan. Guna tidak bila kita jumpa frasa kerja ataupun frasa adjektif. Okey. Kita tengok dekat atas. Hasil seni. Dari sini Saiful Wei Liang menjalankan aktiviti projek seni. Okay, kat sini dia ada dialog lah dengan kawan-kawan, tiga orang yang kita akan tengok dialog. Okay. Yang pertama, bagaimanakah kita hendak mewarnakan beras ini? Tidak susah Saiful. Nampak ni? Tidak susah Saiful. Tidak ialah kata Nafi yang dekat belakang dia ada perasa adjektif. Tidak susah Saiful campurkan pewarna dan beras gaulkan sehingga sekata. Setelah siap, kita jemur beras ini. Beras ini kita jemur di atas meja itu. Bukan di atas meja. Bukan ialah kata nafi dekat belakang dia ada frasa sendi nama. kita mesti menjemur beras ini di luar supaya cepat kering. Okey, tengok sambung dekat bawah. Tugasan kita telah siap. Cantiknya warna jalur gemilang ini. Pandai kamu mewarnakan beras. Okey, apa yang dari sini cakap? Saya selalu mewarnakan beras ketika hari di Pavali. Saya membuat kolam dengan beras berwarna. Ki okay. Apa dia kolam? kolam tu macam bukan kolam renang tu. Kolam tu dia ada gambar bunga warna-warni, bentuk bulat ataupun apa-apa bentuk lah. Dan rasanya orang India buat semasa hari di Pavali. Okey. Uh, dia kata, terima kasih dah sini. Kalau kamu okey, membantu ialah, agak-agaknya frasa apa? Frasa kerja. So, kalau frasa kerja kita guna, tidak. Terima kasih dari sini. Kalau kamu tidak membantu, sudah tentu tugasan ini tidak dapat kita selesaikan. Okey. Ini usaha saya sahaja. Usaha saya. Okey. Saya ialah kata frasa nama. Jadi kita kena letak. Bukan. Ini bukan usaha saya sahaja. Ini usaha kita bersama. Okey. Untuk latihan uh, kata nafi dekat dalam buku dekat dalam buku kata nafi uh, muka surat 72. Okey, dekat sini muka surat ni lengkapkan ayat dengan kata nafi yang betul. Jadi dekat sini ada dua je lah bukan ataupun tidak awak baca betul-betul awak tengok dekat belakang dia sama ada kata adjektif uh, frasa nama ataupun frasa sendi nama barulah kita letak tidak ataupun bukan. Sulia rujuk info bahasa untuk letak perkataan yang betul. Okey, muka surat sebelahnya, muka surat uh, 73. Okey, dia suruh gariskan kata nafi yang betul. Okey, awak baca ya. contoh yang pertama ni, usaha mereka membentuk kumpulan pelajar, perbagaikan selama ini tidak, bukan sesia. Gariskan satu sahaja, gariskan. Dia kata garis, bukan bulat. So, kena gar garis. Okey. Kita sambung dengan pelajaran yang kedua iaitu kata bantu. Okey, apa dia kata bantu? Kita tengok info bahasa dekat bawah. Kata bantu ialah kata yang memberikan makna tambahan dari segi waktu dan ragam pada frasa predikat. Kata bantu dibahagikan kepada dua, iaitu kata bantu aspek dan kata bantu ragam. Okay, contoh kata bantu aspek telah, sudah, akan, sedang, masih, belum, pernah, semua ni kita pernah guna dalam buat ayat. Kata bantu seterusnya ialah kata bantu ragam. Contohnya, mungkin, boleh, patut, dapat. Okay, kita tengok contoh dekat dalam uh, teks dekat atas. Kita kena ingat. Warna merah akan tunjuk pada kata bantu aspek. Warna biru akan menunjukkan pada kata bantu ragam. Okey. Teka nama guru. Murid-murid tahun 3 Angsana mendapat guru baru. Mereka menjalankan aktiviti meneka nama guru. Fatin, Darshini, William, Jifa dan Saiful dalam satu kumpulan. Walaupun mereka terdiri daripada pelbagai kaum, namun mereka gembira menjalankan aktiviti tersebut bersama-sama. Okey, kata bantu yang pertama, warna merah iaitu kata bantu aspek. Okey, warna merah dulu. Murid-murid sedang menyusun huruf di atas meja. Murid-murid sedang menyusun huruf di atas meja. Sedang perkataan ini membantu ayat itu menjadi lebih Baik. Kalau tak ada sedang, murid-murid menyusun huruf di atas meja. Kita tak tahu. Kalau contoh tak ada sedang. Okey, cikgu tutup perkataan sedang. Murid-murid menyusun huruf di atas meja. Kita tak tahu bila. Tadi ke, semalam ke. Tapi bila kita buat sedang, maksudnya dia tengah buatlah semasa. Murid-murid sedang menyusun huruf di atas meja. Okey. Seterusnya. Warna biru. Warna biru ialah kata bantu ragam. Okey. Setiap kumpulan boleh meneka dua kali sahaja. Setiap kumpulan boleh meneka dua kali sahaja. Menunjukkan cikgu dia bagi arahan bolehlah. Boleh teka. Kalau cikgu dia tak tulis boleh. Setiap kumpulan meneka dua kali sahaja. So ayat itu tidak berapa lengkap. So kita bantu ayat itu dengan letak setiap kumpulan boleh meneka dua kali sahaja. Yang seterusnya. Tekaan Fatin dan Darshini mungkin betul. Okay. Bayangkan kalau kita tak letak perkataan mungkin. Tekaan Fatin dan Darshini betul. Betul ke? Salah ke? Kita tak tahu. Tapi bila kita letak mungkin, oh maksudnya mungkin betul, mungkin salah, kita tak tahu. Jadi ia membantu ayat tersebut. Okay, next. Ha, ni awak kena buat ayat patut. Apa agak-agak ayat yang boleh kita letak dekat situ? Okey, patut yang kita boleh guna ialah um, kita patut pilih huruf daripada perkataan daripada huruf kita patut pilih huruf yang betul daripada kad yang dipegang oleh murid murid so nampak tak huruf A tu salah jadi kita kena pilih yang lainlah Okey, tengok yang seterusnya. Fatin akan meneka nama cikgu. Nama cikgu ialah Intan. Fatin akan. Akan ialah kata bantu aspek. So, dia membantu ayat itu. Okey, next. Seterusnya. Telah. Okey. Kita buat contoh um, Saiful. Saiful telah berjaya meneka nama guru baru dengan betul. Okey, maksudnya dia dah buat lah, dia dah teka. Okey, boleh? Okey, kita sambung dengan latihan. Untuk latihan kata bantu, buka buku um, buku surat 74, buku aktiviti surat 74 lengkapkan ayat dengan kata bantu yang betul. So, baca betul-betul dan uh, letaklah kata bantu yang betul. Okay, next. Muka surat 75. Dia suruh buat ayat. Lengkapkan ayat dan kata bantu yang betul. So, awak tengok gambar. Betul-betul awak tengok gambar. Dan awak bina ayat berdasarkan gambar. Sama juga dengan bawah. Baca cerita dia sekali, okay? Okay, last sekali. Kita akan pergi pada... Kata bilangan. Okey, kata bilangan ni biasa sangat kita guna nak buat ayat. Okey, apa dia kata bilangan? Kata bilangan ialah kata yang menyatakan bilangan atau jumlah sesuatu. So, ada satu, dua, tiga, empat, lima. Ada lima contoh kata bilangan. Yang pertama, kata bilangan yang menunjukkan jumlah yang tentu sifatnya. Maksudnya awak nak guna 1, 2, 3, 20, 100, 1000. Seribu. Maksudnya kita ada satu bilangan yang tetap. Ada nombor. Ia adalah kata bilangan yang tentu sifatnya. Contohnya saya ada 20 batang pen. Ia, ayat tu kita guna kata bilangan yang tentu sifatnya. Kemudian kata bilangan menunjukkan bilangan tidak tentu. Beberapa, seluruh, sesetengah, semua. Kita tak tahu ada berapa orang. Okey, semua murid sila berkumpul di dewan. Ha, awak cakap semua sebab awak tak tahu berapa orang yang hadir ke sekolah hari tersebut. Okey, kata bilangan yang menunjukkan himpunan. Kedua-dua, keempat-empat, berpuluh-puluh. Okey, kedua-dua ekor kucing itu bergaduh di halaman rumah. Maksudnya dua-dua kucing, bukan seorang sahaja. Dua kucing bergaduh di halaman rumah. So uh, ayat tu tak berapa tak berapa tepat. So kita kena pakai kedua-dua menunjukkan situasi yang ada dua. Okey, kata bilangan yang membawa maksud pecahan. Okey, setengah, separuh, sepertiga, seperempat. Uh, kita digalakkan bangun sepertiga malam untuk Menunaikan solat tahajud sepertiga malam, maksudnya dalam pukul tiga pukul empat, tu sepertiga malam. Okey. Kata bilangan yang menunjukkan kedudukan pertama, kedua, ke sepuluh. Uh, contohnya, Amin tidak berjaya uh, memenangi pertandingan itu. Dia hanya mendapat tempat ke Contohnya. Okey. Kata bilangan menunjukkan kedudukan pertama, kedua, ketiga. Okey. Setelah. Kita tengok dekat atas ni kata bilangan. Okey, sukaneka perpaduan. Murid-murid Tahun 3 Angsana menyertai sukaneka. Cikgu Hadif membahagikan murid-murid kepada tiga kumpulan. Kumpulan tersebut terdiri daripada pelbagai kaum. Okey, gambar yang pertama. Kalau tengok gambar ni dia tengah susun. Oh, bukan tengah susun. Dia tengah baling bola dalam bakul. So, kita tengok. Acara bermula. Saiful berjaya memasukkan separuh bilangan bola ke dalam bakul Jiva membantu William mengutip beberapa biji bola yang terkeluar Kedua-duanya mengutip bola dengan pantasnya Saiful memberikan sokongan untuk menaikkan semangat mereka okay, Kita tengok salah satu Saiful berjaya memasukkan separuh Maksudnya daripada semua bola yang ada Separuh je dia berjaya masukkan dalam bakul Okay, Jiva. Maksudnya Jiva dekat sini lah kot. Saya tahu dengan William. Jiva membantu William mengutip beberapa. Nampak tak bola yang kat luar ni? Ada beberapa bola. Biji bola yang terkeluar. Okay. Kedua-duanya. Kedua-dua ni merujuk kepada siapa? Kedua-dua ni merujuk kepada Jiva dan William. Wei Kedua-duanya mengutip bola dan dengan pantasnya. Maksudnya bila awak buat ayat, tak perlulah kita ulang. Jiva dan Will yang mengutip bola dengan pantasnya. Kita boleh tukar perkataan Jiva dengan Will yang menjadi kedua-duanya. Maksudnya kedua-duanya merujuk kepada Jiva dan Will yang. Okey, gambar yang bawah. Okey, akhirnya kumpulan Saiful berjaya mendapat tempat pertama. Okey, kat sini. Dia tengah buat apa agak-agaknya? Ha, jadi buatlah cerita dia lepas sukan, dia kena susun atau semula peralatan per, peralatan sukan yang digu yang digunakan. Okey, contoh yang kita boleh buat murid-murid uh, tahun 3 angsana membantu cikgu Hadif menyimpan semua peralatan sukan eka di dalam stor sukan. Okey. Untuk latihan kata bilangan Bukul surat 76 Okey, awak kena letakkan kata bilangan yang sesuai Boleh rujuk kepada info bahasa Okey, last but not least Kita akan review uh, Apa yang kita belajar Ada tiga perkara Okey, awak tengok dekat sini Yang nah, Pertama, kata nafi Kata bantu dan kata Bilangan. Kata nafi' ada dua. Yang pertama, bukan ataupun tidak. Ingat, bukan kita guna bila dia ada frasa nama ataupun frasa sendiri nama. Tidak kita guna bila ada frasa kerja dan frasa adjektif. Okay, kata bantu pula. Kata bantu ada dua. Satu kata bantu aspek, dan satu lagi kata bantu ragam. Dan last sekali, kata bilangan. Kata bilangan ada... Lima, jumlah yang tentu sifat. Satu, dua, tiga, empat. Bilangan yang tidak tentu sifatnya. Beberapa, setengah, semua, himpunan. Kedua-dua, keempat-empat, keberpuluh-puluh. Okey. Pecahan, setengah, separuh. Dan akhir sekali, kedudukan. Pertama, kedua dan seterusnya. Okey, usah Zahara, awak dapat apa yang usah Zahara hari ini? InsyaAllah, uh, minggu depan last kita akan jumpa untuk ulang kaji semua topik-topik yang kita dah belajar. Okey, insyaAllah Assalamualaikum.